61 seconds, and we're gone for auto sequence start. Saya juga mengalu-alukan kehadiran tasri-tasri, datuk-datuk serta tuan-tuan dan puan-puan atas kesudian memenuhi undangan kami. Sesungguhnya kehadiran kita secara jelasnya mencerminkan sokongan padu kepada pasukan Bola Sepak Angkatan Tentera dan sekaligusnya diharap akan dapat menyuntikkan lagi semangat juang para pemainnya bagi meraihkan kejayaan yang lebih bermakna dalam Liga Bola Sepak Malaysia musim perkenaan emas. Sebenarnya saya telah berhajat untuk bertemu, menghadiri permainan, memberi sokongan kepada tim kita ini. Tetapi orang Johor kata takci, tengah-tengah jalan nak sibuk-sibuk. Jadi kita tunggu lihat daripada jauh, saya tengok dan turut gembira bila kita jadi Johan Piala Sultan Haji Ahmad Shah Piala Sembangsih sampai ke peringkat separuh akhir bagi Piala Malaysia. Dan saya percaya hari ini tanpa segan dan silu saya hadir bersama-sama dan memberi sokongan yang padu dan tidak berbelah bagi kepada tim yang akan kita lancarkan pada hari ini. Mereka memang mantap dan saya yakin dengan kebolehan pasukan kita dan daripada segi pengalaman, dari segi apa yang telah masuk tahun ketiga ni, sepatutnya pasukan kita sepatut berada di landasan yang baik.